3 biji buah petola. Hari ini saya nak masak petola dengan udang. Petola ni nama petola ular ya. Ada jenis-jenis petola, tapi petola ni nama petola ular. Ini வந்து பொடலங்காய். பொடலங்காவும் சின்ன பொடி உடானையும் போட்டு நம்ம இன்னைக்கு பிரட்ட போறோம். உடான் கச்சர் 400 கிராம் சின்ன பொடி உடான் அதாவது ஷ்ரீம 400 கிராம் 400 கிராம் டோஃபு துளார் 2 பேக்கெட் எக் டோஃபு வந்து ஒரு 2 பேக்கெட் டொமேட்டோ செபிஜி பசார் ஒரு தக்காளி பழம் பெருசு bawang putih 8 ulas பூண்டு ஒரு 8 பல்லு bawang besar 1 பெரிய வெங்காயம் 1 அலியா 2 இன்ச் besar இஞ்சி 2 இன்ச் அளவுல எடுத்துக்குவோம் chili merah 2 சிவப்பு மிளகாய் 2 down curry 2 தங்காய் கருவேப்பில 2 கீத்து sauce seafood 2 சூடு besar seafood sauce 2 பெரிய கரண்டி Oyster sauce 1 sudu besar. Oyster sauce வந்து ஒரு பெரிய கரண்டில எடுத்துக்குவோம். Jintan, serbu jintan putih 1 sudu kecil. சீரகம் தூள் ஒரு சின்ன கரண்டில எடுத்துக்குவோம். Serbu kunyit setengah sudu kecil. மஞ்சள் தூள் அரை சின்ன கரண்டி. Serbu lada hitam 1 sudu kecil. மிளகு தூள் ஒரு சின்ன கரண்டி. Garam ikut cita rasa kita. உப்பு தேவையான அளவு. Sekarang saya nak iris bawang besar kecil-kecil ya. Saya dah kupas kulit dan telah cuci. Potong kecil-kecil. Hari ini saya tak kisar. Ini kunde nane kunde injilah onde arakila. Ella onde kodisa arinji aja kepora. Tola lah urucite kali istimar tajin. Sekarang saya nak potong halia. Saya nak potong kecil-kecil. Arinji ada, sini-sini lah arinji eduk. Sekarang saya nak potong cili merah. Ini sempur mulagawa, nama arinji eduk. Saya nak potong tomato takali palma uti kuno potong kecil-kecil jadi sudah uti kuno ambil tomato yang dah masak baru sedap takali palma anda pelpu dah ada kuno apabila ada untuk anda kuno kurangji kuno Karena saya nak iris ya, bawang besar. Nanti tangkai itu nanti putihnya arinji kuno. Sekarang saya nak buang kulit ya, petola ni. Anda korang nak buat petola pun sili tu, lesa sili tinggal. Petola ni masak dengan udang sedap. Anda korang nak ambil putih. Krim kita putih nampak macam apa? Lurus nampak apa? Rusia apa? Sekarang dah kupas dah kulit dia. Sekarang saya nak belah dua, buang biji dia ya.
Bapala ni dah masak dah. Ini வந்து நல்லா சுத்த கழுவிட்டு தோலை உரிச்சிட்டேன். நல்லா சுத்தமா கழுவிட்டு அந்த உள்ளுக்கு இருக்கிற விதைய வெளியாக்கிடுவோம். இந்த பொடலங்காய் வந்து பழுத்துருச்சு நினைக்கிறேன். அது விதைய நம்ம மண்ணல போட்டுமா நல்லா முளைக்க வைக்கலாம். Lihat buah dah masak dah, biji dia. Kita boleh tanam ya. Kalau ada tanah, kita boleh tanam. Sekarang saya nak iris dia kecil-kecil. Dan ni kita potong besar-besar sikit ya, sebab nanti kita masak dia akan jadi lembut. Ambil dia dengan cinta-cinta banyak. கொஞ்சம் ரொம்ப சின்னதா இல்ல கொஞ்சம் ஒரு அளவு வட்டிப்போம் ஏன்னா அப்பதான் அது வந்துருச்சுனா வந்து அது வந்து ரொம்ப கொளையாது சரசன பொட்டோங்க தோப்பு துள்ளோர்னி நம்ம எக் தோப்பு வந்து வட்டிப்போம் Senang nak keluar macam ni. Okay. Tak nak potong kecil-kecil lah. Dia sangat lembut. Vandu namba tofu vandu sinnada vettikuvom. Adu romba alavukku meri kolakolanu irukku. Kuali dah panas. Sekarang masuk 4 sudu besar. Minyak சட்டி நல்லா சுடாயிச்சு நாலு பெரிய கரண்டி எண்ணெய் ஊத்திக்குவோம் minyak ada panas saya masuk bawang putih எண்ணெய் நல்லா காஞ்சிருச்சு பூண்டு போட்டுக்குவோம் masuk halia இஞ்சி போட்டுக்கலாம் masuk புளி மிளகாய் சிறுக்கு மிளகாய் போட்டுக்கலாம் bawang besar dengan sepotong macam biasa kita masuk sedikit garam dengan sepotong lagi dikore mereka kunjung uku potong masuk daun kari kalau kita potong biji sawi ya tapi saya tak masuk biji sawi saya buat ketan saya saya lepas kerja buat kepala nah kalau makan ada yang ada kesep di mana ya lah sambal resipi ini saya saya masuk tomato sekali kalau kita potong saya akan masuk ketula terlang gaul potasi gaul dia untuk sebati lelah cantik tinggi ya sekarang saya nak tutup dia sekejap dia ketula itu masak mulia cerita anda terlang dengan anda berhutang sekarang saya buka saya nak gaul lihat ada masak belum nak tolong dia ni dia akhiran bentuk saja ni ada masak rendut dia dah masak semua dah sekarang saya nak masuk serbuk-serbuk ya serbuk bintang putih kecil dan boleh
lada hitam, sebuah lada hitam ya, boleh dipilih. Serbuk kunyit, sos seafood, seafood chocolate, sekarang daun, supaya kenyal masala itu masuk ke dalam buah kepala ini. Nak masala onde, de orang nyalah sahaja ni nyalah untuk ini ya. Sekarang saya nak masuk tofu, telur, eh tofu onde, tofu telur. Masuk udang kecil dulu, sampai Dari ini yang buat kedua. Ya, dia beri udang ya. Bawal ya. Alah cantiknya ya. Garam untuk setiap hati kita. Tapi sekarang saya nak masuk 2 sudu kecil. Sekarang nak kena rendah tanah saya lepas saya dengan ok. Saya umur berpong. Itu korang potong keringan dan itu kula potong keringan umur rusi kita on the mari. Biarkan tofu telur tu tanggau sampai dia hancur. Ada egg tu pun dia nala tinggi untuk kau, sini sini ada apa? Ada kau jauh pun baru ada. Kita akan tunggu sampai udang kecil tu masak ya. Nampol deh, ada shrimp pun dia nala beberapa jauh tinggi untuk kau. Akhir sekali saya nak masuk sos tiram. Rasa anda masak sos potong ya. Saya tak masuk air ya. Buah petola ni bagi air banyak. Nanti tanya utara. Harga ada nanti ada orang ada nanti tanya nanti ada nanti. Tak payah masuk air lah. Tanya utara nanti kawal lah. Kita tunggu lebih kurang 3-4 minit, kemudian kita akan hidangkan. Kalau mau nalu sekatu itu, apa nama berapa itu, boleh plate kepo tu kan. Garam pun dah cukup lah. Cukup sedia lagi.